Haleluya. Salam jemaat Tuhan dimanapun Anda berada pada saat ini, apa kabar? Luar biasa. Haleluya, syukur kehadirat Allah Bapa kita di surga. Karena oleh kasih-Nya, karena oleh anugerah-Nya, karena oleh kemurahan-Nya, kita masih dapat bertemu kembali di dalam ibadah online kita pada hari ini. Mari kita gunakan setiap kesempatan yang Tuhan berikan kepada kita untuk datang beribadah. Sebab gereja Tuhan bukanlah gedungnya, tetapi gereja Tuhan ada di dalam hati kita, tubuh kita dan jiwa kita, amin. Haleluya, kita siapkan hati kita mau masuk ke dalam hadirat Tuhan. Kita mau menyembah Tuhan, kita mau memberikan yang terbaik dari seluruh hidup kita. Haleluya, kita berdoa. Bapa di dalam surga, syukur ke atas karunia, ke atas kasih-Mu ya Bapa, ke atas kemurahan-Mu ya Tuhan yang kami rasakan hari demi hari. Sepanjang minggu ini Tuhan, Engkau tetap mengasihi dan menyertai kami ya Bapa. Hingga pada saat ini kami ada sebagaimana kami ada. Bukan karena kuat dan gagah kami ya Bapa. Namun itu semata karena kemurahan-Mu, karena kasih setia-Mu kepada kami. Terima kasih Bapa, terima kasih Tuhan. Kami mau datang memuji, menyembah Engkau Tuhan dengan segenap hati kami, dengan segenap jiwa kami. Kami mau menyembah-Mu di dalam roh dan kebenaran. Bapa, sebelum kami masuk ke dalam hadirat-Mu yang kudus, mari Engkau menguduskan kami Tuhan. Engkau mengampuni segala dosa pelanggaran kami yang kami lakukan di hari-hari yang lalu ya Bapa, supaya Engkau berkenan ke dalam hidup kami. Terima kasih Bapa, terima kasih ya Tuhan, hanya di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin, haleluya.
ajaib perkasa perbuatanmu, ku nyanyi haleluya, ku nyanyi haleluya, ku nyanyi amin, haleluya Tuhan. Sungguh kau hebat, ajaib dan perkasa perbuatanmu, ku nyanyi haleluya, ku nyanyi haleluya, ku nyanyi haleluya. Sungguh kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu, oh di hidupku Tuhan, di hidupku, terima kasih ya Tuhan, haleluya, kami naikkan syukur kami Tuhan, terima kasih ya Bapa buat kebaikan-Mu Tuhan, kami mau menyembah-Mu di dalam hidup kami. Terima kasih ya Tuhan, haleluya, haleluya. Terima kasih Bapa, terima kasih Tuhan buat hadirat-Mu yang Kau curahkan kepada setiap jemaat-Mu dimanapun mereka berada pada saat ini. Kami mau terus menyembah Engkau Tuhan, kami mau bangkit, roh kami menyala-nyala menyerukan nama Engkau Tuhan. Sebab nama-Mu yang berkuasa mengalahkan segala sesuatu, kuasa si jahat maupun kuasa si iblis yang ada di dunia ini Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih Tuhan, kami siap bersuka cita memuji menyembah Engkau di dalam nama Yesus. Amin, haleluya. Kita mau bangkit, mau serukan nama Yesus, amin. Dimanapun Anda berada pada saat ini, di rumah atau dimanapun, mari kita melompat, memuji, memuliakan nama Tuhan, amin. Amin. Haleluya. Mari kita mau bangkit, kita mau serukan nama Yesus. Bangkit, serukan nama Yesus. Mari maju, nyatakan kuasa-Nya. Kita buat iblis pemutar, kalahkan tipu dayanya dengan kuasa namanya.
Terima kasih Bapa, terima kasih Tuhan. Buat sukacita yang kau berikan, buat sukacita yang kau limpahkan ke atas setiap kami ya Bapa. Terima kasih Bapa, Engkaulah Alfa, Engkaulah Omega, Engkau yang awal dan Engkau yang terakhir ya Tuhan. Bapa, kemanakah kami akan mencari perlindungan kami Tuhan? Kemanakah kami mencari perteduhan ya Bapa? Selain kepada Engkau ya Bapa, sebab kasih-Mu telah teruji ya Tuhan. Hari demi hari dan musim demi musim kami telah menikmatinya ya Tuhan. Haleluya Bapa, biarkan kami tetap mengandalkan Engkau sebagai kota benteng kami, kota pertahanan kami ya Bapa di dalam menghadapi apapun juga yang sedang melanda dan sedang kami hadapi pada saat ini ya Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih ya Tuhan. Haleluya.
Haleluya, benar Bapa, benar Tuhan. Kami perlu Engkau ya Bapa. Kami Tuhan. membutuhkan Engkau Tuhan. Berjalanlah ya Bapa di depan kami ya Tuhan. Haleluya. Kami mau serahkan seluruh kehidupan kami ya Tuhan. Di dalam tangan pengasihan-Mu ya Bapa. Terima kasih ya Bapa. Jikalau sebentar lagi kami mau mendengarkan sebagian daripada isi firman-Mu Bapa, biarkan Engkau membuka mata rohani kami ya Tuhan, supaya kami dapat mengerti, dapat menangkap apa yang akan disampaikan oleh hamba-Mu nanti ya Bapa. Bekerjalah Tuhan ke atas anak-Mu yang akan menyampaikan firman-Mu ini. Engkau pakai dan kuasai lidah mulutnya ya Tuhan, supaya apa yang diperkatakannya sesuai dengan kehendak hati-Mu ya Bapa. Terima kasih Bapa, terima kasih ya Tuhan, kami siap untuk mendengar. Hanya di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin, amin, haleluya. Shalom saudara dan saudari. Terima kasih kepada tim Praise and Worship yang membawa kami dalam waktu memuji Tuhan dan menyembah Tuhan tadi. Dan kepada saudara dan saudari yang tidak kira berada di mana, selamat datang ke kebaktian FGC atas talian. Seperti mana yang diketahui, ini adalah minggu pertama bulan Ogos. Jadi kita akan adakan jamuan kudus. Dan saya harap saudara dan saudari telah siapkan diri, sediakan jamuan kudus itu. Boleh kita nanti bersama-sama mengadakan ini. Di 1 Korintius 11 ayat 23 hingga 25, Paulus berkata, ajaran yang dia terima daripada Tuhan, dia berikan kepada kita. Pada malam itu ketika Tuhan Yesus dikhianati, dia mengambil roti, mengucap syukur kepada Allah dan membahagikan roti itu, lalu berkata, inilah tubuhku yang diberikan untuk kamu. Lakukanlah hal ini untuk mengenang aku. Yesus telah mengorbankan nyawanya. Badannya disiksa. Badannya dipukul. Badannya dibinasakan. Badannya disakiti. Kerana kasih sayang kepada kita semua. Dia memikul beban dosa kita dengan menyerahkan badannya dan disiksa sehingga hodohnya kita tidak mampu melihat keadaan badan itu. Jadi saudara-saudari, ingatlah pengorbanan yang Tuhan Yesus lakukan untuk kita semua. Mari kita bersama bermula dengan jamuan kudus ini, makan roti ini. Haleluya. Kemudian Paulus terus mengatakan, cawan ini perjanjian Allah yang baru yang disahkan dengan darahku. Setiap kali kamu meminumnya, lakukanlah hal ini untuk mengenang aku. Tuhan Yesus, tanpa pengaliran darahmu, maka tidak ada penembusan dosa kami. Engkau telah mengorbankan nyawamu, mengalirkan darahmu untuk kita semua yang tidak layak, yang berdosa ini. Terima kasih Tuhan Yesus atas kasih karunia-Mu yang tidak terhingga ini. Terima kasih dalam nama Yesus. Mari kita bersama minum. Haleluya. Amen.
Sekali lagi saya ingin mengucapkan shalom kepada semua yang hadir untuk kebaktian ini. Ini adalah pengumuman untuk bulan ini. Tidak ada apa perubahan yang baru kerana kita masih dalam PKP juga. Sekiranya ada berita yang terkini, ada perkembangan yang baru, kita akan mengumumkannya dalam masa hadapan. Dan juga untuk mengingatkan kepada mereka yang ingin memberi persepuluhan kamu, sekarang kita sudah menggunakan perbankan online. Jadi kalau yang masih tidak berapa confident tentang perbankan ini, bolehlah telefon gereja, mereka mungkin boleh memberi guideline atau ajaran kepada saudara dan saudari. Boleh. Okey, itu sajalah pengumuman, memang tidak ada banyak. Jadi kita akan teruskan untuk firman Tuhan petang ini. Shalom saudara dan saudari. Segala kesyukuran dan pujian diberikan kepada Tuhan kerana kita semua dapat bersama petang ini. Maupun kebaktian dijalankan atas talian atau online, tidak kira di mana saudara dan saudari sedang berada, saya percaya kamu semua sudah bersedia untuk mendengar firman Tuhan petang ini. Sebelum kita bermula, marilah kita berdoa dan serahkan waktu ini kepada Tuhan. Bapa di syurga, kami berterima kasih dan bersyukur kerana hari ini adalah hari yang Kau telah berikan kepada kita semua. Dan saya ingin serahkan waktu ini ke tangan-Mu, Tuhan Yesus. Engkaulah yang akan mengawal dari awal hinggalah akhir perkongsian ini. Urapilah hamba-Mu, Roh Kudus datang memimpin kita semua. Dan saya berdoa yang semua akan membuka hati untuk kerja-kerja Roh Kudus. Dalam nama Yesus, saya berdoa. Amin. Ya, saudara dan saudari, hari ini 1 hari bulan Ogos 2021. Masa sudah berjalan dengan cepat. Sejak pertama kalinya PKP atau Perintah Kawalan Pergerakan dilaksanakan pada bulan Mac tahun yang lepas, banyak yang telah kita melalui. Ada yang manis dan ada yang pahit. Masing-masing mempunyai pengalaman tersendiri. Bagi saya, satu perkara yang saya sangat rindu semasa PKP ini yang saya tidak dapat buat adalah melayani puak Penan di Sarawak. Walau apapun, seperti tajuk hari ini yang saya ingin kongsikan, iaitu hidup ini adalah kesempatan. Saya ingin mengambil kesempatan ini dan peluang ini untuk berkongsi firman Tuhan petang ini agar saudara dan saudari dapat didorongi, iman dikuatkan dan ditinggikan. Amin. Hidup ini adalah kesempatan. Tidak kira apa keadaan sekarang, kita tetap ambil kesempatan dalam hidup kita. Mari kita lihat firman Tuhan di buku Efesius bab 5 ayat 15 hingga 17. Janganlah hidup seperti orang bodoh, tetapi hiduplah seperti orang bijak. Setiap kali kamu berpeluang melakukan apa yang baik, gunakanlah peluang itu kerana masa ini masa yang jahat. Janganlah bertindak bodoh, tetapi berusahalah untuk mengetahui apa yang dikehendaki Tuhan bagi kamu. Hidup ini adalah kesempatan. Dari firman Tuhan yang kita baca tadi,
kita boleh mempelajari sekurang-kurangnya 3 kesempatan. Pertama, kesempatan memilih. Kedua, kesempatan melakukan yang baik. Dan ketiga, kesempatan melayan. Pertama, kesempatan memilih. Bila kita lihat ayat 15, perhatikanlah cara hidup kamu dengan baik. Janganlah hidup seperti orang bodoh, tetapi hiduplah seperti orang bijak. Dalam hidup kita, kita ada banyak pilihan. Ada pilihan yang untuk perkara kecil, ada yang pilihan untuk perkara yang lebih penting. Tetapi, kita mestilah pilih yang baik untuk hidup kita. Terutamanya, cara hidup kita. Kita lihat dalam Perjanjian Lama, di buku Kejadian, bab 6, ayat 17-18. Firman Tuhan mengatakan, aku akan mendatangkan banjir untuk membinasakan setiap makhluk yang hidup di bumi. Segala sesuatu di bumi akan mati. Tetapi aku hendak membuat perjanjian dengan engkau. Masuklah ke dalam bahtera itu bersama-sama isterimu, anak-anakmu serta isteri-isteri mereka. Dalam Perjanjian Lama ini, iaitu pada zaman Nuh, Tuhan telah berfirman untuk membinasakan manusia. Kerana ketika itu manusia hidup berdosa. Manusia perangai yang jahat dan tidak berkenan untuk Tuhan. Tuhan tidak senang hati dengan cara hidup manusia pada ketika itu. Maka Tuhan memberi perintah kepada Nuh supaya membina satu bahtera supaya dia dapat diselamatkan. Yang kerana Tuhan ingin membinasakan manusia-manusia yang jahat dan berdosa. Pada masa itu, yang memilih ikut perintah Tuhan, yang memilih kata-kata Nuh, mereka akan terselamat. Yang ikut perintah Tuhan, hidup. Yang lain, dibinasakan. Itu adalah satu peluang untuk memilih cara hidup yang betul, maka tidak akan dibinasakan oleh Tuhan. Memilih cara hidup yang tak berapa betul, maka padahlah kehidupan mereka. Contoh yang kedua, kita lihat di Lukas 23, ayat 39 hingga 43. Mari kita baca bersama. Salah seorang penjahat yang disalibkan di situ menghina Yesus. Dia berkata, bukankah kamu penyelamat yang diutus oleh Allah? Selamatkanlah dirimu sendiri dan juga kami. Tetapi penjahat yang seorang lagi menegur dia dan berkata, tidakkah kamu tahu akan Allah? Kita semua sudah dihukum mati. Hukuman kita berdua memang setimpal dengan perbuatan kita. Tetapi orang ini tidak bersalah. Lalu dia berkata kepada Yesus, ya Yesus, ingatlah akan saya. Apabila Tuhan menjadi raja, Yesus berkata kepadanya, percayalah pada hari ini kamu akan bersama-sama aku di Firdaus. Kamu lihat, pada saat-saat yang penting itu, penjahat ini telah membuat satu pilihan yang betul. Yang menghina Yesus itu, mati seterusnya. Tetapi, yang percaya pada Yesus, hidupnya kekal. Jadi, kita sentiasa ada peluang. Bila peluang datang, ada kalanya peluang itu tidak akan datang lagi. Bila peluang itu datang, kita mestilah mengambil peluang yang ada. Bermakna kita mesti mengambil kesempatan yang disediakan. Memilih yang betul. Saudara dan saudari, tidak kira di mana kamu berada. Di rumah, di pejabat. Hari ini, kamu boleh mengambil satu kesempatan. Memilih Yesus sebagai Tuhan kamu. Yang masih belum ada Yesus di dalam hidupnya, masa inilah boleh memilih. Jadi, yang memilih Yesus seperti penjahat tu, yang memilih Yesus terus hidup. Yang menghina Yesus tidak dapat hidup yang kekal.
Jadi dalam kehidupan kita, kita jangan mensia-siakan peluang yang ada. Saya masih ingat lagi, saudari Sani mengatakan, masa PKP ni, ramai anak-anak yang membuang masa menggunakan handphone, komputer, bermain game keterlaluan. Maka masa yang ada itu dihabiskan dengan sia-sia saja. Saya percaya, masa PKP, kita tak boleh keluar bekerja, anak-anak tidak boleh keluar belajar, maka ada banyak masa pada mereka. Jadi itulah masa kesempatan kita ambil untuk berdekat dengan Tuhan, berdoa dengan lebih, membaca firman Tuhan, mengenali Tuhan dengan lebih mendalam lagi, supaya hidup kita tidak sia-sia. Yesus menjawab di Yohanes 14:6, Yesus menjawab, "Akulah jalan, akulah kebenaran, dan akulah hidup. Tiada seorang pun datang kepada Bapa kecuali melalui aku." Dan di Roma 10:9, firman Tuhan mengatakan, "Jika kamu akui dengan mulutmu bahawa Yesus ialah Tuhan dan percaya dalam hatimu bahawa Allah telah membangkitkannya daripada kematian, kamu akan diselamatkan, kerana dengan hatimu kamu beriman diperbenar dan dengan mulutmu kamu mengaku lalu diselamatkan." Kesempatan yang kita ada dalam hidup ni, kita perlu mengamalkan kehidupan yang Allah berkenan. Ya, kehidupan yang merendahkan diri, kehidupan yang lemah lembut dan sabar. Kita boleh memilih, kita ada kesempatan memilih. Jangan terus degil, jangan terus berdosa, jangan terus mengamalkan satu kehidupan yang tidak menyenangkan hati Tuhan. Jangan hidup seperti tidak ada Tuhan dalam dunia ini. Jangan hidup seperti tiada Tuhan dalam kehidupan kamu. Jangan terus mengamalkan, mengikut segala hawa nafsu kita dan buat perkara yang tidak senonoh. Saya ingin ingatkan, di Roma 6:23 mengatakan, kematian adalah upah dosa, tetapi hidup sejati dan kekal bersama-sama Kristus Yesus, Tuhan kita, adalah anugerah Allah. Jadi bila kita ada Yesus, bila kita mengambil kesempatan menjemput Yesus ke hidup kita, mengambil kesempatan mengikut Yesus, mengikut perintahnya, maka hidup kita tidak sia-sia. Hidup kita lebih bermakna. Ya. Amen. Kesempatan yang kedua ialah kesempatan melakukan apa yang baik. Kita lihat di ayat 16 mengatakan, setiap kali kamu berpeluang melakukan apa yang baik, gunakanlah peluang itu, kerana masa ini masa yang jahat. Pada masa pandemik COVID-19 ini, ramai orang mengalami kesusahan. Ramai orang yang tidak ada kerja. Ramai orang juga mengambil kesempatan masa ini untuk menguntungkan dan memperkayakan diri sendiri tanpa mengambil kira kerugian dan kesusahan orang lain. Tetapi sebagai orang yang beriman, kita boleh mengambil kesempatan pandemik ini untuk menolong orang, untuk menolong jiran-jiran kita yang ada keperluan dalam kesusahan. Kita sentiasa boleh menghulurkan tangan untuk menolong orang yang ada keperluan, sama ada dari segi rohani atau jasmani. Kita adalah ciptaan Allah, dan kerana kita hidup bersatu dengan Kristus Yesus, Allah telah menjadikan kita untuk mengamalkan perbuatan baik. Ya, kita diselamatkan bukan kerana perbuatan baik kita. Kita diselamatkan kerana Tuhan ingin guna kita untuk membuat perbuatan yang baik. Beberapa minggu yang lalu, Pastor Sani mengingatkan kita untuk merebut peluang yang ada
dengan penuh azam. Ambil bahagian yang aktif dan committed kepada tujuan kita. Bila kita ada tujuan dan matlamat yang baik dan betul, kita menjadi berkat. Bila ada keluarga-keluarga yang susah di Kangkau Pulai, saya ingat kita telah menolong mereka, memberi pertolongan seperti pakaian-pakaian, alat-alat dapur, perkakas-perkakas, membantu keluarga-keluarga ini. Bukankah satu dari sebab kenapa kebaktian di Kangkau Pulai diadakan? Kerana bila kita menolong keluarga-keluarga yang susah ini, ia telah memberi kita satu dorongan untuk memulakan satu kebaktian di sana. Jadi kita perlu mengambil kesempatan seperti ini kerana kita ingat Tuhan kita kasih pada kita. Dia mengorbankan nyawa untuk kita. Jadi kita sentiasa sedia menolong orang dalam kesusahan kerana ingin mengambil kesempatan berkongsi dengan mereka kebaikan Tuhan Yesus. Saya masih ingat lagi pada satu ketika saya pergi misi melayan Puak Penan di Ulu Baram, Sarawak. Sebelum saya bermula misi itu, sebelum penerbangan itu, ada seorang saudari datang, saya datang melawat dia dan dia bertanya, apakah keperluan orang Penan di sana? Adakah mereka cukup makan? Saya mengambil kesempatan mengatakan, ya, mereka perlu banyak bantuan, tetapi kalau saudari rela, apa-apa bantuan pun kami akan terima. Dia memberi saya RM1,000 khas untuk membeli beras pada orang Penan itu. Setiba saya di Sarawak, saya telah beli 80 bungkus beras, 10 kilo satu bungkus. RM25 dan genap 80 bungkus, RM1,000 genap-genap. Dan 80 bungkus kali 10 kilo, Hilux kenderaan yang kita bawa itu sudah beratnya 800 kilo. Jadi muatan hanya 1 tan, iaitu 1,000 kilo. Jadi termasuk dengan pemandu, dengan saya, genaplah lebih kurang 1,000 kilo kereta itu. Dan kita masuk ke perkampungan orang Penan. Dan kita berikan bungkusan beras itu kepada 2 kampung. Apa yang sangat menyentuh hati saya, bila saya sudah beri beras itu, inilah kata ketua kampung daripada mulutnya sendiri. Dia kata, ketua kampung itu sedemikian. Selama ini, saya tidak pernah lihat Tuhan Yesus. Tetapi hari ini dengan apa yang saudara lakukan, saya sudah dapat melihatnya. Amen. Saya sangat tersentuh, saya sangat didorongi dengan kata-kata ini dan saya sampaikan kepada saudari yang telah sangat bermurah hati yang memberi saya wang untuk beli beras ini. Saya hanyalah seperti seekor kedai yang membawa beras itu saja. Puji Tuhan kerana kemurahan hati saudari itu. Jadi, bila perkara seperti ini berlaku, hidup kita menjadi berkat. Bila kita rela dan bersedia untuk menolong orang, ke mana jua kita pergi, hidup kita menjadi berkat untuk orang di sekeliling kita. Tidak semestinya kita beri wang, tidak semestinya kita mesti memberi sesuatu. Tetapi kita sentiasa ada satu senjata yang selalu boleh digunakan untuk memberkati orang, iaitu doa. Bila-bila di mana pun kita boleh doa untuk seseorang. Doa kalau sakit disembuh, doa untuk pembebasan, di mana juga kita pergi. Mengapa? Sebab inilah contoh yang Yesus tunjukkan pada kita. Semasa Yesus di bumi, di mana saja ia pergi, ramai orang yang mengikutnya, yang sakit, yang dirasuk oleh roh jahat. Mereka perlukan sentuhan Yesus. Bila Yesus berdoa untuk mereka,
dosa mereka diampun. Roh jahat yang di dalam mereka dihalau. Penyakit yang mereka ada disembuh. Itulah adalah satu berkat. Tidak semestinya dari segi wang sahaja atau dari segi barang-barang keperluan. Amen. Jadi saudara-saudari, sedialah hidup kita untuk menjadi berkat. Ini adalah satu kesempatan yang semua orang boleh ambil. Ya. Kesempatan yang ketiga, dia bukan yang terakhir sebab ada banyak lagi kesempatan, tapi yang ketiga ialah kesempatan melayani Tuhan. Ayat 17 mengatakan, janganlah bertindak bodoh, tetapi berusahalah untuk mengetahui apa yang dikehendaki Tuhan bagi kamu. Kita lihat di buku Roma 12:1, saudara-saudaraku, mempersembahkanlah diri sebagai suatu korban yang hidup, yang khas untuk Allah, dan yang menyenangkan hatinya. Demikianlah seharusnya kamu beribadat kepada Allah. Janganlah ikut kebiasaan dunia, tetapi biarlah Allah membaharui cara kamu berfikir, sehingga kamu dapat mengetahui kehendak Allah, iaitu yang baik dan yang menyenangkan hatinya, serta yang sempurna. Di Matius 20:28, demikianlah Anak Manusia juga datang, bukan untuk dilayan, tetapi untuk melayan, dan untuk menyerahkan nyawanya sebagai tebusan bagi orang ramai. Yesus sebagai contoh kita. Yesus sendiri mengatakan, dia tidak datang untuk dilayan, tetapi dia datang untuk melayani. Dan bukan saja untuk melayani, tetapi dia sendiri mengorbankan nyawanya sebagai tebusan bagi orang ramai, bagi saya dan bagi saudara dan saudari. Saya masih ingat saudara Boni, dia menceritakan bagaimana dia mengadakan Christmas Carol di Kampung Pulai kerana ada beberapa keluarga di situ, dan dia rasa baik kita berkongsi semangat perayaan Christmas dengan keluarga-keluarga yang di situ. Dan dia ada satu tujuan. Tujuan adalah untuk menjangkau keluarga-keluarga di Kangkar Pulai ini. Dan sehingga hari ini, dia sudah buat Christmas Carol ini beberapa tahun yang lepas. Dan sebagaimana yang ramai sudah ketahui bahawa kita ada satu kebaktian sekarang di Kangkar Pulai. Bagaimanakah perkara ini boleh berlaku? Kerana ada orang yang sedia mengorbankan diri untuk melayan di tempat itu. Saudara-saudari yang terlibat di dalam pelayanan itu, terima kasih dan saya bersyukur kepada Tuhan kerana kamu rela dipakai oleh Tuhan Yesus untuk melayan keluarga-keluarga di situ. Hasilnya hari ini, Kangkar Pulai sudah ada satu cahaya yang terang. Cahaya itu yang bukan daripada bateri atau jendela elektrik. Cahaya terang yang diterangkan oleh Tuhan Yesus. Dan saya berdoa cahaya terang itu yang diterangkan, Yesus menggunakan kehidupan orang yang melayan di situ. Pelayan ini memerlukan pengorbanan. Yesus mengorbankan nyawa kita. Hari ini mungkin kita mengorbankan masa kita, tenaga kita dan sebersedikit kewangan kita. Tetapi semua pengorbanan ini adalah sangat berbaloi. Kerana bila kita lihat keluarga-keluarga yang ada di situ sekarang telah diberkati, ada kebaktian, ya, ada cell group, ya, ada pelayanan. Jadi inilah menunjukkan kasih sayang Yesus bahawa mereka juga
tidak ditinggalkan, dilupakan oleh Tuhan Yesus. Yesus telah menghantar pelayan-pelayan di sana untuk melayan mereka. Ya, bukan semua orang boleh menjadi nabi. Bukan semua orang akan menjadi rasul. Bukan semua orang pandai bernyanyi macam saudara Boni. Bukan semua orang pandai bermain alat muzik. Tetapi semua orang yang rela dan bersedia boleh digunakan oleh Tuhan Yesus. Selagi kita rela digunakan Tuhan Yesus, tidak kira dalam bidang apa, kita boleh melayan Yesus. Jadi kaum bapa, kaum ibu, pemuda-pemudi dan juga anak-anak, tidak kira apa umurnya, kalau kita rela untuk dipakai oleh Tuhan Yesus, maka kita boleh melayan Yesus. Kerana kita melayan bukan dengan kekuatan kita. Kita melayan bukan dengan kepintaran dan kebijaksanaan kita. Kita melayan dan menyandar kepada kekuatan Roh Kudus, urapan Roh Kudus. Dan kita tahu, tidak kira di mana kita ada, Tuhan Yesus bersama kita. Ya, Tuhan Yesus sentiasa bersama kita. Jadi, hasilnya daripada kesempatan, sebagai kesimpulan, 3 kesempatan yang kita ambil ni. Bila kita mengambil kesempatan memilih dengan baik, kita mengambil kesempatan melakukan yang baik, dan kita mengambil kesempatan melayani Tuhan, maka hasilnya hidup kita tidak sia-sia lagi. Hidup kita bermakna. Hidup kita ada arah tujuan. Hidup kita menjadi berkat. Di mana kita berada, kita boleh memberkati orang. Orang akan diberkati oleh kita. Cara hidup kita menjadi satu kesaksian. Hidup kita digunakan Tuhan untuk melayaninya. Jadi hidup kita lebih bermakna. Saudara dan saudari, bilakah waktunya untuk kita mengambil kesempatan ni? Bila? Waktunya sekarang. Bulan yang lepas selalu kita dengar perkataan ini. Waktunya sekarang. Tidak kira untuk misi, untuk kesempatan ini dan untuk kehidupan kita, supaya kita dapat kehidupan yang berlimpah-limpah, kehidupan kita yang bermakna, kehidupan kita yang boleh menjadi saksi kepada Tuhan Yesus. Di mana kita ada, kita bawa berita baik. Di mana kita berada, berita baik boleh memberkati orang. Baik, bila? Waktunya sekarang. Itulah kesimpulan untuk firman Tuhan petang ini. Sebagai penutup, mari kita berdoa. Bapa di syurga, terima kasih kerana firman-Mu Tuhan. Ya, Tuhan Yesus, kami ingin mengambil kesempatan ini, berdoa, memuji-Mu Tuhan Yesus, dan mengambil kesempatan ini, memanggil Tuhan Yesus, ubahlah hati kami, ubahlah kehidupan kami, sentuh lagilah hati kami, supaya kami bersedia untuk mengamalkan hidup yang boleh menjadi satu kesaksian kepada-Mu, Tuhan Yesus. Supaya hidup kita tidak sia-sia. Supaya kita mengamalkan satu hidup yang boleh menjadi berkat kepada orang. Supaya kita boleh dipakai dan diguna untuk Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan Yesus. Kita bersandar pada kekuatan-Mu Tuhan Yesus. Terima kasih. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Sekian perkongsian petang ini.